Suruhanjaya Peliharaya SPR menetapkan 20 November sebagai tarikh pengundian bagi Peliharaan Negeri Melaka. Tarikh penamaan calon bagi Peliharaan berkenaan ditetapkan pada 8 November manakala pengundian awal pada 16 November. SPR telah mengadakan mesyuarat khas pada hari ini dan menetapkan bahawa satu Peliharaan Umum Dewan Undangan Negeri Dun Melaka ke-15 perlu diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarikh pembubaran pada 4 Oktober 2021 bagi mengisi kekosongan 28 kursi Dun berkenaan. SPR telah melantik 28 Puan Pengurus Pilihan Raya dibantu oleh 80 orang pendolong Puan Pengurus. Manakala bagi tujuan memantau semua aktiviti kempen pilihan raya sepanjang tempoh berkempen, SPR telah menubuhkan 28 pasukan petugas kempen pilihan raya yang dianggotai oleh... Pengumuman itu dibuat Pengerusi SPR Dato' Abdul Ghani Saleh pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas SPR berhubung pilihan raya negeri itu di Melaka hari ini. Gunakan dalam